dan budak anak pula akan ada bubuh Siti Marijuana. Pening. Nak nak budak anak cukup. Ya. Yeah? Ha. Ulama mesti nak ada ijtihad. Betul? Dan kalau ulama tak ijtihad, macam mana kita nak tahu benda tu haram? Ya? Yeah? Ha, maka ulama pun kaji. Dadah ni apa fungsi dia? Mabuk. Serupa dengan agak. Nampak? Dia punya fungsi menghilangkan akal. Boleh boleh tercetusnya pergaduhan sebab dadah, betul. Boleh putus hubungan silaturahim sebab dadah, betul. Boleh menyebabkan tak tenang dalam masyarakat, berlaku kecurian huru-hara, pecah rumah, betul. Ulama pun kata ijma' semua 10 yang bersidang ni, dadah ni haram. Ulama kata. Nak tanya tuan-tuan, dalam Quran ada tak sebut dadah haram? Ada sebut. Tapi ada orang kata ada tu hak dia, hak ujung sekali fi amadin mumaddadah tu. Ada juga tak kerti. Nah, tu lain. Nah, tu surah tu wailul likulli humazatil lumazah. Nah, cerita pasal orang yang mengumpat. Dia ambil fi amadin mumaddadah tu. Oh, tu ada tu. Hak mamat isak dadah kata amadin mumaddadah. Nah, salah tu. Ya, yeah? Dadah, perkataan dadah tak ada dalam Quran. Dah tu kita nak kata ulama-ulama bagi fatwa ataupun yang seumpama dengannya buat perkara yang batil, bid'ah. Dah mereka berijtihad menggunakan al-Quran. Dikiaskan innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlab rijsun min amali syaitan, daripada ayat tu dia ambil. Nah, ulama pun tengok kaji Quran kata kham arak ni semua perkara yang daripada perbuatan syaitan. Arak sifatnya mabuk. Arak sifatnya menghilangkan akal. Arak sifatnya memecah belahkan apa namanya ketenteraman. Mengganggu ketenteraman. Sama tak dengan sifat dadah? Dadah hilang akal. Dadah jadi ketagih. Dadah jadi membazir. Dadah jadi huru-hara masyarakat. Sama. Dadah boleh menyebabkan orang bergaduh, berbunuh-bunuhan antara satu sama lain. Betul tak tu? Maka ulama pun kata boom, cok situ, haram. Kita pula kata eh dak, dadah ni hukumnya wajibul gunnah. Kita mengingkari ijma' ulama. Boleh tapi apa sebab? Ui, bab ijma' ulama boleh tapi dia boleh menyebabkan ketidaktentuan dalam masyarakat, pertama. Yang kedua, dia boleh menyebabkan tidak selarinya hukum dalam pandangan sisi masyarakat. Benda yang dah digezetkan haram oleh para ulama berdasarkan nas-nas yang sahih. Ulama kata benda begini tak boleh buat. Nah, benda yang macam ni haram, ulama sebut haram, haram yang jelas. Kita pun kata tak ada haram-haram, boleh buat. Makna kita dah menyondol dan melanggar urusan agama yang dah disepakati oleh seluruh ulama. Kalau sekadar jumhur, kebanyakan ulama boleh tahan kira lagi. Sebab ada dua klasifikasi pandangan ulama ni. Dua-dua tuan-tuan biasa dengar. Satu ijma', satu jumhur. Yang ijma' kelas 10, 10, 10. Setuju. Kalau jumhur daripada 10 mungkin 7 atau 8, majoriti kita bagi. Majoriti tu kalau kita langgar, setengah keadaan kata tak kafir lagi. Cuma bawa kepada fasik, dosa besar. Tapi kalau yang ijma' kita sondol, kita langgar, bahir. Tapi ada orang yang dia tak pakai pandangan ulama. Saya Quran dan hadis saja saya pakai. Kita nak kena faham tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya saya, dah tu ustaz, kenapa kita perlu kepada pandangan ulama ni? Tuan-tuan puan-puan dah kena faham. Bahasa mudah saya nak beritahu tuan-tuan, ulama ini ialah alat. Alat. Tahu alat? Equipment, tool. Tuan-tuan nak buat sesuatu, nak ganti tombol pintu, nak repair engine, tak sah engine besar-besar, engine mesin rumput, tuan-tuan tak boleh buat dengan tangan kosong. Setuju tak setuju? Mungkin boleh, tapi tersangat susah. Boleh cedera, nak pulas keru.
nak tarik paku daripada dinding. Tuan-tuan nak, nak umpil pakai kuku. Mana tercabut dulu, paku ke kuku? Paku dah semak di dinding. Tak usah kata dinding simen lah tuan-tuan. Dinding papan sudah. Hak dah rapat tu, tuan nak korek dengan kuku. Mana tercabut, paku ke kuku? Ha. Bukankah perlu kepada alat? Paling kurang screwdriver. Walaupun tak berapa kena, tapi boleh ke umpil-umpil? Faham? Kau dapat kepala mertut, lagi terbaik faham mertut. Hammer. Lupa tuan-tuan ni beranak kakak SCC. Hammer. Tahu tak? Penukul. Kau dapat penukul, lagi baik. Dia ada kuku kambing kan tu. Kek, sekejap dia keluar. Betul? Ha. Ulama' macam benda tu. Bukan senang kata ulama' tu tukul. Ulama' tu alat. Tak ada alat, tak boleh buat. Bukan awak tak tahu tu Quran. Tahu awak tahu tu Quran. Tapi awak tak ada alat nak umpil hukum tu. Nak congkir fahaman tu awak tak ada alat. Ulama' dia ada ilmu. Kita nak tafsir contoh. Contoh. Ni bulan Zulhijjah. Kena. Contoh tu kena. Ni bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjah ni, cerita apa yang paling popular dalam bulan Zulhijjah? Jawab. Korban. Sembelihan. Diadaptasi daripada kisah apa yang paling gelap? Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail. Setuju tak saya kat tu? Setuju eh? Maknanya bila sebut bulan Zulhijjah, bulan ibadah korban, biasa mesti ustaz-ustaz nak cerita di depan ni, dia akan relate, kaitkan dengan peristiwa Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail. Dalam ayat cerita kisah tu, saya ambil satu perkataan saja, azbahuk. Masa Nabi Ibrahim menyembelih Nabi, nak khabar ke Nabi Ismail tu, ayat Quran tersebut azbahuk. Kebanyakan orang dia terjemah azbahuk tu, Nabi Ibrahim kata ke anak dia, abah menyembelih kamu. Nampak? Maka kalau kita faham, Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail. Tapi tiba-tiba pada situasi yang sebenar, Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail. Kan cerita tu Nabi Ibrahim mimpi dia sembelih anak, anaknya nama Ismail. Betul? Tafsiran mudahnya macam tu. Nabi Ibrahim mimpi dia sembelih anak dia, Nabi Ismail. Sedangkan di alam nyata, bila dah dizahirkan mimpi tersebut, Nabi Ibrahim jadi tak sembelih anak dia? Jadi ke tidak? Tak jadi. Digantikan dengan namanya Qibash, ataupun sebangsa dengan kambing, itulah lebih kurang. Maknanya Allah ganti dengan sembelihan yang lain. Maknanya Nabi Ismail tak mati di tangan bapa dia. Betul tak? Betul. Kalau ikut, kalau orang tanya, Nabi Ibrahim ni Nabi, dia mesti kena buat seperti mana, exactly seperti mana yang dalam mimpi. Sebab tu arahan daripada Allah. Tapi bila Nabi Ibrahim nak buat, tak buat seperti mana arahan dalam mimpi. Apa sebab? Tu penting kepada ulama-ulama mufassirin yang menafsir ayat Quran. Bukan kita yang cak pasir ni. Perkataan azbahu bukan sembelih. Baru nak sembelih rupanya. Dalam mimpi Nabi Ibrahim tengok dirinya baru ready nak sembelih anak dia. Belum sembelih lagi. Hak orang tak faham ni, dalam mimpi Nabi Ibrahim dah kerak leh anak dia. Salah. Azbahu tu baru nak sembelih. Kalau baru nak sembelih, hak juru sembelih biasa tengah buat apa? Asah parang. Baru nak prepare nak sembelih. Nampak? Betulkah ke kuda? Baru nak letak-letak, nak cari-cari apa nama? Leher orang beri. Baru nak tengok-tengok benda ni. Berapa-berapa baru nak. Tu baru persiapan nak sembelih. Itu yang sebenarnya perkataan azbahuk tu. Kita tak pandai tafsir. Kita kata dalam mimpi Nabi Ibrahim sembelih anak Nabi Ismail. Salah bang. Sebab tu perlu kepada ulama-ulama tafsir. Sebab tu Nabi Ibrahim khabar anak dia. Ya bunai, ya wahai anakku, aku tengok dalam mimpi aku seolah-olah aku mahu menyembelih kamu. Ada perkataan mahu tu. Bukannya aku menyembelih kamu.
aku nak pergi sembelih kamu. Baru Nabi Ibrahim tanya, apa pandanganmu wahai anakku? Baru Nabi Ismail jawab, sataji dunia insyaAllah ma'asabirin. Abah buat je lah apa yang abah nampak dalam mimpi. Abah akan dapati saya ni daripada kalangan orang-orang yang sabar. Suatu baru masa Nabi Ismail bang Nabi Ibrahim nak sembelih anak dia, dua pendapat ulama. Pertama, pisau dah sampai ke leher, tapi Allah hilangkan sifat tajam pisau tu, takluk dengan leher Nabi Ismail. Takluk, gonyong juga, gonyong, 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 tak dapat. Setengah kata belum, baru nak letak, nak try nak letak, Jibril dah mari, gantikan dengan binatang sembelihan yang lain. Sebab dalam mimpi Nabi Ibrahim, bukan dia sembelih anak dia, mahu menyembelih. Benda tu, ilmu tu yang kita tak ada, nak menafsir cari gali Quran, reti tak reti ni? Ha. Bila tak reti, ikut sajalah hukum hakam yang ulama dah ajar, tak usah pandai-pandai. Eh, saya apa, saya ikut Quran hadis direct. Dah kamu ikut macam mana? Saya baca terjemahannya. Baca terjemahan banyak kan. Fahwarat, perkataan hak kita sebut ni, hak baru nak syarah ni. Fahwarat ditolak, ditolak tu saja banyak perkataan. Contoh, tuan-tuan tanya tadi, ustaz, hari tu saya hantar resume anak saya ke ustaz. Macam mana ustaz? Dapat tak dapat? Siapa jawab? Tak dapat. Apa tuan-tuan faham bila saya jawab tak dapat? Ha? Tak dapat jawapan? Satu. Lagi satu dapat? Oh, tak dapat. Fazli tanya saya, ataupun Haji tanya saya, ustaz, saya hantar resume anak saya, ustaz, macam mana ustaz? Siapa jawab? Tak dapat. Tak dapat? Tadi tuan kita dah jawab, tak dapat apa? Apa maksud tak dapat tadi? Tak dapat jawatan dia pun. Okey, ada lagi ada yang boleh tafsir tak dapat sini? Tak dapat hantar. Ada lagi tak dapat? Tak sampai email kepada saya. Ada yang tak dapat lagi satu? Permohonan tu tak dapat diproses. Nampak tak? Banyak ada perkataan tak dapat boleh tafsir. Maknanya daripada dua perkataan tak dapat tu, kalau orang tak reti, tak dapat, tak ada dapat. Boleh jadi tak dapat sejawab tu, oh saya dah forward pada HR, tapi HR tak respon, jadi saya tak dapat maklumat apa-apa. Nampak tak? Sebab tu nak kena faham, tak dapat tu nak kena orang yang pakar. Saja kau cakap tak dapat, di sisi dia, perjawatan dia bukan tak dapat jawatan tu langsung. Dia tolong recommend saja. Tapi tak dapat tu maknanya bukan tak ada chance, tak dapat kepastian lagi, tak dapat jawapan lagi. Dipanggil temuduga ataupun tak dipanggil. Banyak kau boleh tafsir. Jadi jangan bila orang nampak ditolak tu, oh tolak hak dia ni masuk neraka. Siapa wirid lepas bayang tak ada nas masuk neraka. Nah, siapa yang apa baca Quran gini-gini bulan Ramadan buat tadarus ni bid'ah, fahuwa rad, ditolak masuk neraka. Eh tuan-tuan, mak baca Quran masuk neraka, hati-hati tuan-tuan. Nampak tak? Boleh faham tak maksudnya itu? Makna tak bahasa ni bahasa Arab, bukan bahasa Jawa, bahasa ibunda kita. Bukan bahasa Melayu. Kita bahasa Melayu pun banyak fail. Tu dah betul. Ha. Nah, banyak yang gagal bahasa Melayu. Hal awak orang Melayu. Tapi paper bahasa Melayu tak boleh dapat satu. Tak boleh dapat kepujian. Tak lulus kadang-kadang. Terpaksa ambil paper Julai. Hai, kau bahasa Melayu. Ni pula hak jenis bangsa nak memandai-mandai bahasa Arab. Nah, setengah budak baru belajar di Jordan 4-5 tahun boleh cakap Arab. Oh, saya tak pakai ulama. Saya mazhab saya sendiri. Sumbat mulut dengan mikrofon baru tahu. Nah, pandai benar awak baru tu, baru boleh cakap bahasa Arab baru 30 patah tu, dah tak pakai dah ulama, dah tak pakai dah apa nama pewaris Nabi ni.
Ya, pandai kata oh tak boleh. Tengok sama. Imam An-Nawawi kata apa dalam bab wirid lepas sembahyang kuat? Tengok, kalau belakang kita memang budak-budak muda baru, memang budak-budak remaja, tujuan untuk membimbing mereka berwirid ataupun mungkin orang-orang tua, tapi merangsang untuk turut sama melafazkan kalimah zikir yang betul, Imam Nawawi kata fahuwa jaiz, yang demikian itu harus. Faham? Umur 50 belaka dah, tapi ada orang dia tak berapa fasih sebut perkataan. Dia nak kena dibimbing baru dia boleh sebut. Maksud dia faham tak? Macam ni contoh. Dia tahu tapi tak lancar. Macam baca Yasin. Tuan-tuan familiar kan dengan surah Yasin? Familiar kan? Kalau tutup buku, tutup risalah Yasin, buat style tasmi' macam orang hafiz, mungkin tak boleh baca. Nah, okay, tutup. Tutup. Baca ayat surah Yasin 1 sampai habis. Oh, baca bismillahirrahmanirrahim, Yasinul Quranul Hakim, itu senyap. Innaka rauhur rahim. Innaka ada ya. Payah. Tapi okey. Saya baca, awak tak ada naskah, awak ikut saya. Oleh kerana sinonim tu Yasin dengan orang Melayu, dia boleh ikut di bibir. Faham tak? Kau tak tahu. Boleh faham maksud saya? Ha, dia ikut saya. Dia boleh ngagak kataan apa. Salah sikit. Ha, betul saya ikut imam. Setengah orang wirid tak lancar. Betul. Walaupun orang kata, ay dah umur 60. Tak semua tahu tuan-tuan. Kadang dia lancar ketika bersama-sama di bibir. Makna kalau imam tak baca, dia pun nengok. Tunggu doa, tunggu doa. Melangut sambil angkat kaki sebelah kat tiang. Tak. Tapi bila buat halaqah, ada ikut. Allahumma anta salam, minka salam, wa laka ya'udhu salam, fahayna rabbana bisalam. Tak usah kata lain. Tahlil. Boleh kata tiap-tiap minggu tuan-tuan buat tahlil. Siapa sini boleh angkat tangan? Jemaah biasa. Tak usah imam. Imam dia dah hafal. Jemaah biasa. Hak. Kalau saya tasmik tahlil hak panjang tu, boleh hafal semua kataan. Nah, ada seorang orang bila habis la ilaha illallah tu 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 la kalau dia buat macam gitu je ujung. Kalau ada next time buka main mulut kan. Dah pada ayat inna Allah malaikat awal salunan Nabi ala tidak amnul salu ala salimu taslima la ilah Allah. Macam gitu je. Tapi kalau imam bimbing dia boleh trace lah. Boleh trace lah. Sikit-sikit. Kau suruh dia balik. Kalau Imam Nawawi kata kalau begitu harus. Nah, tapi tengok pada keadaan. Kalau masa tu ada orang masbuk ataupun ada orang menggantikan solat, rendahkan suara. Sebab masa tu kita dah buat benda harus. Setengah ulama kata paling tinggi pun sunat, sedangkan orang sembahyang tu hukumnya wajib. Sedikit rendahkan suara, itu saja. Hak kita pelik tuan-tuan. Benda tu hak nak dikacau. Dua rakaat sebelum Jumaat, wirid lepas sembahyang. Nah, benda-benda halaqah Quran di bulan Ramadan nak kita panggil program tadarus Al-Quran. Nampak? Tapi hak makan lepas ceramah tu dia pun tak kedarah juga. Makan lepas ceramah Nabi buat tak buat? Ada dalil tak makan lepas ceramah? Tak ada lah. Tapi kalau cuba hulu ke dia, tapau bawa balik. Hak tu tak bidang hak kenyang ke perut dia. Nampak? Ha. Bahkan saya pula, kalau lepas ceramah tak ada makan, bidang lah. Ada makan ke tak hari ni? Eh? Ha. Tak sahaja saya dah keluar hukum tu. Nampak?
Kalau tak ada, baik pergi cari. Benda hak tu kalau belah kena kali dia, belah dia. Ni tak bidah ni, tak apa. Dia hak betul bidah ni, kadang-kadang saya tengok ada di tempat saya lah. Oh, dia cukup marah bab-bab ni. Lepas bayang salam ni pusing. Oh, tak boleh dia kata ini bidah. Saya secara peribadi, saya pun tak mengamalkan benda tu. Dengan tuan-tuan pun mungkin tuan-tuan perasan saya. Mana habis sembahyang biasa kadang tuan-tuan ni. Saya jarang masuk saf dengan tuan-tuan, habiskan satu pusingan tu jarang. Kalau salah pun separuh-separuh. Tapi tuan ada dengar tak saya kata tuan perbuatan tuan-tuan ni bidah dan berdosa. Bersalam je pun. Ustaz kata nak bersalam, kalau tuan-tuan nak bersilat lepas sembahyang pun saya tak kata tak boleh. Saya ada kena mengena dia dengan sembahyang, tak ada kena mengena pun. Tuan-tuan nak bersilat lepas tu. Nak berdikir barat pun saya tak boleh buat benda-benda. Dah habis sembahyang kan. Cuma macam tak cerdik lah habis sembahyang, berdikir barat pun ada. Benda itu saja. Di tempat saya ada orang macam itu. Dahlah dia tengok dia tu tak salam orang. Update kat Facebook. Oh, surau saya ni kebanyakan orang tak faham tentang agama. Nabi suruh sembahyang ni mari di mana hak salah-salah lepas sembahyang. Nah, orang macam itulah hak saya tengok anak dara duduk di depan pagar rumah dia pakai seluar pendek sampai peha. Orang upload status tu, update status tu, anak dara dia dua orang, sekolah menengah, duduk depan rumah, pakai tudung kecil, seluar pendek atas pada peha. Ni kawasan peha dia pakai seluar pendek. Saya nak tanya tuan-tuan, mana besar bidang hak anak dia buat dengan hak sana lepas semayang? Mana besar? Ha? Seluar pendek.